Assalamualaikum, selamat sejahtera, bertemu lagi dengan saya Harun Zainal dalam TOC Foundation Program. So, video entry yang kedua untuk bab 7. So, dalam video yang sebelum ni, video yang pertama untuk bab 7, kita dah membincangkan mengenai clutch system. Macam mana cara clutch ni operate lah, secara asasnya. Alright, untuk video kali ni, dalam pembuang masa, kita nak tengok pula komponen-komponen yang terlibat dalam clutch system. Alright, so apa yang kita ada dalam clutch system ni? Okay, so kita pergi balik untuk definisi dia, untuk introduction sistem drivetrain clutch assembly. Clutch ni biasanya dia locate ataupun dia terletak di antara bahagian hujung crankshaft, dan kemudian dipasang bersama dengan flywheel dan juga transmission lah. Right, so ini untuk kita punya clutch assembly. So kedudukan dia tu di antara engine tu, di antara flywheel dengan transmission. So dia punya purpose ataupun dia punya kegunaan dia, matlamat dia adalah untuk transmit power dan torque yang dihasilkan oleh enjin kepada kita punya sistem transmisi ataupun gearbox lah. Alright, so when clutch is pressed, so maksudnya bila kita tekan clutch tu, dia akan disengage daripada enjin, dan bila kita release pedal clutch tu, so dia akan menyambungkan balik lah, sebenarnya dia melekatkan balik transmission kepada flywheel tu. So ini dia punya clutch assembly tu, macam manalah secara kasarnya dia, macam mana dia bekerja. So kita sekarang ni kita tengok pula pada komponen-komponen yang kita ada untuk clutch system. So secara asasnya inilah komponen-komponen asas yang kita ada. So kita adalah kita punya shaft untuk release shaft, kemudian kita ada kita punya bearing. So ingat ada juga sistem clutch system yang tak menggunakan release bearing. Kemudian kita ada kita punya clutch cover, di mana dalamnya kita ada kita punya diaphragm spring ataupun kita panggil the finger spring. Kemudian kita ada kita punya plate, pressure plate. Pressure plate ni lah yang sentiasa akan menekan kita punya clutch disc. Ini komponen utama. Biasanya komponen ni lah yang akan worn out, kita panggil yang akan haus clutch disc. Dan kemudian kita punya flywheel. So flywheel ni termasuk dalam kita punya engine punya komponen, tapi dia pun termasuklah juga dalam kita punya clutch juga. So ini kedudukan dia kalau kita tengok daripada engine. Inilah kedudukan kita punya clutch tu, dekat sini tengah-tengah di antara engine dan juga kita punya transmission ataupun transmisi. So ini during take off and driving, so maksudnya dalam keadaan melekat lah. So ini torque ataupun tenaga ataupun kuasa daripada enjin, dia pusing, dihantar kepada kita punya sistem clutch, kemudian dihantar kepada kita punya sistem transmisi. Dan sistem transmisi inilah yang kita ubah gear 1, gear 2, gear 3, gear 4. Ini pun kita akan bincangkan nanti kemudian dalam topik ataupun bab 7 ni juga. Dan ini apabila kita tekan kita punya pedal clutch tu, so kita nampak yang kita punya clutch ni dia dah terasing, dia panggil disengage lah, di antara enjin dan juga kita punya transmisi. Sebab tu kita boleh tukar lah gear kita dengan mudah, sebab gear kita dah tak berpusing dah time ni. Tapi kalau time ni kita nak tukar, dia agak susah sikit. Sebab apa? Sebab gear tu tengah bergerak. Sebab tu kita susah nak masuk gear tu. Sebab tu kita kena disengage dulu. So ni secara kasarnya lah dia punya operation. Okay, so kita tengok dulu kita punya komponen yang pertama, kita punya clutch cover assembly. So dia dipasang pada flywheel untuk tekan clutch disc. Ni kita punya clutch disc. So ini kita punya clutch cover lah. Clutch cover ni function dia adalah untuk kita tekan kita punya clutch disc ni ke flywheel. Dan ini adalah untuk dia disengage, dia juga engage lah. Disengage maksudnya bila dia tekan tu, bila kita tekan tengah ni, clutch cover ataupun pressure plate kita ni dia jadi longgar lah, maksudnya dia tekan ke belakang. So secara automatik ini clutch ni tak lagi menekan pada kita punya flywheel ni. Tapi bila kita dah release tu, dia tekan lah sentiasa.
Nah, inilah dia komponen-komponen dalam clutch cover assembly. Kita ada kita punya ni. Inilah clutch cover, maksudnya kita ada diaphragm, spring dan juga pressure plate. Alright, so kemudian kita tengok pula pada clutch disc. Ini komponen yang utama, located between the flywheel and clutch cover assembly. Ini di antara pula. Dia ada friction material facing both the flywheel and pressure plate. So maksudnya dia ada dua lah facing, friction facing, depan dan belakang. It operates via the spline shaft of the input shaft of the transmission. Spline shaft tu dekat tengah-tengah ni. Kemudian kita ada kita punya spring ni lah. Spring ni sebenarnya adalah untuk absorb vibration, sebenarnya untuk menghilangkan bunyi lah. So ini sebab kita ada 4 ke, ada 6 ke, ada double spring ke ataupun diguna getah. So ini adalah kita punya spring. So when the clutch pedal is depressed, the pressure plate push via the action of diaphragm against the flywheel. Thus the engine and transmission rotation is interrupted as the clutch pedal is released. The clutch disc grip both the flywheel and pressure. Thus the power transmission took place. Macam saya pun dah cakap tadi, itulah function dia. So ini dia ibarat macam brake lah. So bila kita tekan clutch, so dia disengage. Bila kita release tu, dia melekat. So ibarat dia macam brake, so dia lekat lah. So sebab tu kita punya transmission pun boleh berpusing mengikut pusingan flywheel tu. Dan flywheel adalah daripada engine. Sebab tu lah pembukaan ni boleh lama-lama pun dia boleh haus. Dia macam kita punya brake pad lah, lebih kurang. Ok, dan kita tengok pada kita punya release bearing dan fork. So ini yang bahagian luar lah, sebelum dia nak tolak kita punya pressure plate tadi tu. So when the clutch pedal is depressed, bila kita push kita ataupun kita tekan pedal clutch kita, so clutch fork ni dia akan push release bearing ni, dia akan tekan, dia akan tolak lah, sebenarnya menolak against the diaphragm yang tadi tu, diaphragm saya tunjuk ni, diaphragm ni. Dan kemudian dia akan press pressure plate against the clutch disc, and then sebab tu power transmission terkacau, interrupted, dikacau lah macam tu, senang cakap, bahasa kasar kita dikacau. Dan tak adalah pusingan yang berlaku dah. Maknanya dah tak ada yang disc tadi tu, yang kita cakap kita punya plate ni, clutch disc ni dah tak ada lekat dah. So ini dia punya kegunaan dia. Dia sentiasa berpusing lah, mengikut pusingan juga. Sebab flywheel tu, sebab flywheel kita ni dia melekat pula pada kita punya clutch cover ni. So clutch cover ni sentiasa berpusing mengikut flywheel ni. Sebab tu kita punya release bearing ni dia macam ni, kedudukan ni, maksudnya dia akan sentiasa berpusing mengikut pusingan engine. Ni pun boleh rosak juga. Ok, ni release bearing and fork. This component of the clutch assembly may either be hydraulically operate, dia boleh jadi hydraulic, dan juga dia boleh jadi mechanical lah. Hydraulic tu biasanya macam kita cakap, bila dia operate hydraulic, maksudnya macam brake system lah. So maksudnya dia akan ada satu push rod yang akan tekan dia, ataupun dia ada satu lagi mechanical types di mana dia gunakan kabel. So dua saja. Alright, so saya rasa setakat ni dulu. Video ni pun tak panjang, untuk komponen untuk glass system pun tak banyak. Alright, tapi macam biasalah, sekiranya ada apa-apa soalan untuk ditanya, bolehlah tanya saya dekat link bawah ni, TOCFP, Facebook. Bolehlah, tak perlu PM pun tak apa. Kalau nak terus komen dekat dalam video tu, okay, mungkin ada link bawah tu, so teruslah komen saja, tak ada masalah. Okay, so bertemu lagi dalam video yang akan datang. Terima kasih atas kesudian menonton video ni. Saya ucapkan Assalamualaikum dan selamat sejahtera.